Okey, boleh mula Cikgu Jani. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang berusaha Cikgu Zainuddin bin Muhammad, PK Pentadbiran SMK Sultan SMK Tentelanai, Cikgu Kamarudin bin Muhammad PK M, Cikgu Maliki bin Ismail PKK, Cikgu Zulkarnain bin Muhammad PK6 dan seterusnya Cikgu Azmir bin Quraish PKPPKI, juga barisan-barisan guru kanan mata pelajaran, yang dihormati Cikgu Halimi selaku pembentang pertama, seterusnya Cikgu Syukri selaku pembentang kedua, juga tak lupakan Cikgu Baizah yang akan membentangkan tentang analisis peperiksaan SPM. Okey. Syukur kehadrat Ilahi kerana kita hari ini berkesempatan untuk mengadakan program LADAP secara maya dalam talian. Okey, yang bertajuk pembudayaan Google Classroom pada pagi inilah. Okey, seterusnya sahabat-sahabat guru sekalian, saya teruskan agenda kita dengan menerangkan sedikit sebanyak tentang LADAP dahulu, iaitu tentang dasar daripada latihan sumber manusia sektor awam yang telah menetapkan kita kaki tangan awam mestilah mencukupi bilangan hari berkhusus sebanyak 7 hari dan mata kredit sebanyak 42 mata kredit. Jadi antara usaha kita setakat ini kita adakan program yang macam ni, dan juga saya cadangkan supaya cikgu adakan PLC, adakan book review supaya kita dapat mencapai kita punya sasaran 42 mata kredit itu. Okey, saya yakinlah selepas kita buat kemaskini pada 15 hari bulan 6 nanti, bilangan guru-guru akan mencapai 42 mata kredit itu. Sekiranya cikgu-cikgu yang setakat ini ada lebih kurang 42 orang membuat PLC dan juga membuat book review. Okey, jadi saya teruskanlah nanti, saya teruskan kepada ucapan utamalah bagi memulakan majlis ini. Saya dengan takzimnya mempersilakan PK Pentadbiran Cikgu Zainuddin bin Muhammad untuk menyampaikan ucapannya, dipersilakan. Cikgu Din, mic on. Terima kasih kepada Cikgu Zalani binti Ahmad selaku pengerusi majlis kita pada pagi ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati rakan sejawat saya, Cikgu Khairuddin, PKM, Cikgu Kamil, PKKO, barisan guru kanan mata pelajaran, Cikgu Azman, Cikgu Noaini, Cikgu Noaini dan Ustazah Latifah. Serta tak lupa juga rakan-rakan yang bersama dengan saya di studio ini, Cikgu Syukri, Cikgu Baizah dan Cikgu Muhammad Halimi. Dan rakan-rakan guru yang lain yang sedang mengikuti program kita melalui channel YouTube. Jadi saya mengucapkan terima kasih berbanyak-banyak di atas kesudian tuan-tuan dan puan-puan untuk meluangkan masa mengikuti program kita pada pagi ini.
Jadi sebelum saya teruskan, saya ingin mengucapkan, menyampaikan salam takzim kepada Tuan Pengetua yang tidak dapat bersama kita pada pagi ini kerana beliau ada urusan keluarga. Jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ucapan daripada ucapan salam kepada Tuan Pengetua. Jadi pada pagi ini ada selain daripada pengenalan Google Classroom, memperkasakan penggunaan Google Classroom, ada beberapa slot lain yang tumpang serta. Itu contohnya D5, nanti penggunaan D5, login dan password. Mungkin cikgu dah tak berapa ingat login dan password D5, nanti cikgu hari ini akan beritahu. Login dia panjang, cikgu kena simpan, cikgu kena save kat komputer. Kalau nak ingat gitu, rasa payah. Bila cikgu dah buka sekali, cikgu save di komputer. Dan cikgu Baizah pada pagi ini juga akan membentangkan sedikit berkenaan dengan result SPM kita baru-baru ini. Jadi alhamdulillah, sebagaimana yang kita tahu, terdapat peningkatan di dalam GPS sekolah. Tahun lepas kita 4.66, tahun ini 4.60. Walaupun sedikit lagi lah, 0.8 lagi untuk mencapai target kita. Kita target 4.52. Jadi insyaAllah tahun ni kita akan usahakan lagi supaya kita dapat capai target yang lebih bagus, insyaAllah. Jadi komitmen semua pihak, guru, pentadbir, pelajar dan ibu bapa adalah sangat diperlukan untuk kita mencapai target ini. Jadi tahniah saya ucapkan kepada semua warga STAN yang terlibat secara langsung, guru-guru tingkatan 5, dan secara tak langsung guru-guru lain, guru tingkatan 4. Guru tingkatan 4 juga ada saham apa yang mereka ajar pada tingkatan 4, sebenarnya keluar juga dalam peperiksaan. Dan guru-guru lain, guru tingkatan 3, guru tingkatan 2, guru tingkatan 1 dan semua sekali lah, guru-guru tingkatan 6, guru-guru PPKI. Jadi ada beberapa perkara yang saya hendak sampaikan. Yang pertama, PDPR. PDPR kita akan bermula mulai esok. Jadi saya tunjuklah dia punya jadual tu. Okey. Boleh upload Cikgu Syukri? Okey, dah masuk dah. Masuk dah. Okey. Jadi PDPR kita ini akan bermula pada esok 13 Jun sehingga 15 Julai, iaitu selama 25 hari persekolahan. Jadi kira 25 hari persekolahan, kalau kira tarikh itu memang lebih. Tapi kira 25 hari persekolahan, kira-kira lebih kurang 5 minggu. Lepas itu akan bersambung dengan cuti pertengahan penggal, iaitu pada 16 Julai sehingga 24 Julai bagi kumpulan A. Sekolah kita ni ya, negeri-negeri kumpulan A. Dan selepas 14 Julai, 25 Julai itu kalau kiranya sekolah lah tau. Tapi benda ini akan dimaklumkan oleh akan dimaklumkan semula oleh KPM. Macam mana? Jadi kita tunggu je lah. Macam mana lagi 25 tu sambung lagi ke hanya kelas-kelas tertentu saja, itu adalah bergantung kepada mereka. Jadi kita tak boleh nak buat spekulasi ke lah. Kita tunggu dan lihat saja. Jadi PDPR ini
ada sedikit perubahan. Jadual baru saya telah muat naik di dalam Telegram pelaporan. Jadi cikgu boleh tengok dalam Telegram tu buka. Mungkin cikgu waktu dah berubah, hari pun dah berubah. Mungkinlah ya. Jadi cikgu tengok molek dan lepas tu maklumkanlah kepada pelajar masing-masing dalam grup masing-masing supaya mereka tidak ketinggalan. Mereka ingat macam dulu lagi, hari Ahad waktu pertama, tapi rupanya telah bertukar kepada hari Rabu pada waktu kedua. Jadi mereka miss lah situ. Jadi cikgu mohon cikgu cikgu download dulu dan cikgu hantar kepada pelajar. Sebab ini dalam Telegram. Telegram ni biasanya guru-guru lebih ramai yang buat dalam grup WhatsApp. Dan cikgu Maliki dan Ustaz Maliki dan Piki Kohita, cikgu Kamil juga akan ada. Ustaz Maliki akan Ustaz Maliki akan ambil jadual cikgu Ustaz, bukan cikgu, Ustaz Muhammad Yani sepenuhnya. Sepenuhnya dia akan ambil dan PKKO kita yang baru akan ambil jadual PKKO yang lama yang kini PKM sepenuhnya. Jadi kelas sepenuhnya cikgu cikgu Arif akan diambil oleh cikgu Kamil, dan begitu juga kelas sepenuhnya kelas Ustaz Muhammad Yani akan diambil oleh Ustaz Maliki. Jadi hari ini cikgu Kamil dan Ustaz Maliki boleh tengoklah betul-betul macam mana penggunaan Google Classroom. Kerana kita menghantar ERPH menggunakan tapak Google Classroom. Jadi kalau tak dapat nak muat naik, jadi tak sampai kepada pemeriksa. Jadi kalau dalam bacaan komputer kira tak hantar. Gitu ya. Jadi belajarlah hari ini, dan kalau ada apa-apa masalah boleh berhubung dengan Cikgu Syukri atau saya. Dan PDP ini juga kepada Cikgu Cikgu Kamil dan Ustaz Maliki. Hari ini pelaporan tu masih belum dibuka. Sepanjang cuti ini dia tutup lagi. Jadi esok pelaporan itu akan dibuka. Saya mohon Ustaz Maliki dan Cikgu Kamil cuba lodging dulu pelaporan dalam trend tu. Tengok macam mana. Kalau sekiranya cikgu lodging tapi masih lagi berada di sekolah lama, jadi mohon mohon PM lah beritahu saya. Saya akan ejah. Sekarang ni tak boleh nak ejah lagi sebab dia tak buka lagi. Jadi esok telah tengok kalaulah masih lagi berada di sekolah lama, berhubung dengan saya, saya akan insyaAllah saya akan setting balik supaya dimasukkan ke sekolah kita. Sekarang ni saya tak boleh buat apa-apa lagi kerana masih ditutup. Okey. Jadi ERPH bagi minggu PDPR ni buat macam biasalah laporan ringkas perjalanan, laporan ringkas apa yang cikgu ajar dalam kelas online tu. Macam biasalah tapi kena hantar setiap minggu. Setiap minggu kena hantar cikgu. Saya harap semua dapat hantar lah sebab bendanya ringkas sangat. Tak, ringkas je benda tu. Jadi tak sepanjang baru ni, kita ada 5 kelas, kita buat sehari 5 kelas. Minggu dah jadi 25. Tapi ni kita ringkas je, jadi agak dapat hantar lah. Okay. Dan yang seterusnya ialah PLC. PLC
Baru ni kita telah mengarahkan semua panitia menjalankan PLC. Ada juga beberapa pertanyaan kepada saya, Cikgu Dave, mata kredit saya cukup dah, perlu tak buat PLC? Saya jawab begini, PLC ni serampan dua mata. Selain daripada nak mencukupkan mata kredit, tapi PLC ni sebenarnya dia mempunyai matlamat lain yang lebih utama. Okey, jadi PLC ni sebenarnya membantu guru-guru meningkatkan PDPC dengan lebih berkesan. Sekarang ni PDPR lebih berkesan. Okey, jadi cikgu boleh berkongsi tentang amalan terbaik, berkongsi tentang masalah dan penyelesaian bersama pada pelajar-pelajar kita. Dan juga PLC ini ia memberi bimbingan bimbingan kepada guru-guru baru dalam panitia kita. Guru-guru baru ni maksudnya tak semestinya dia baru jadi cikgu, tapi dia baru ditugaskan mengajar dalam subjek itu. Guru lama tapi dia terpaksa mengajar disebabkan oleh beberapa sebab lah. Terutamanya kekurangan guru lah. Kekurangan guru, keluar lain, masuk lain, option tak sama tapi body dia atur. Jadi cikgu ini kita telah tengok sebenarnya. Kita ikut kesesuaian dia, boleh kita bagi. Jadi kita bagi, itu terpaksa ya. Sebenarnya amalan ini semua sekolah. Tidak ada sekolah yang betul-betul gurunya cukup option. Body boleh dihantar tapi option dia payah sikit, nak cukup, nak keluar. Sama dengan itu. Itu kerja bukan kita lah ya. Ini pihak yang lain, JPN atau PTD. Jadi saya berharap semua panitia dapat melaksanakan PLC. Dan PLC ni memanglah satu daripada benda yang kita compile dan kita tunjukkan apabila diminta oleh ketika lawatan PTD atau JPN. Jadi saya mohon juga ketua bidang ketua bidang dapat pastikan, dapat buat senarai semua panitia-panitia yang telah melaksanakan PLC, dan mohon juga beri peringatan akhirnya masih belum menjalankan PLC, jalankanlah secepat mungkin. Dan satu laporan PLC saya hak ni saya minta beri kepada Cikgu Zalani, dan kalau boleh pun bagi kepada ketua bidang sendiri pun tak apa, supaya ketua bidang dapat membuat semakan untuk bidang masing-masing. Atau saya minta Cikgu Zalani lah maklumkan kepada ketua bidang, panitia yang terlibat, kepada ketua bidang masing-masing. Jadi itu sajalah ucapan saya, sedikit sebanyak penerangan tentang beberapa perkara, dan saya berharap, sangat-sangat berharap supaya tahun ini kita akan terus cemerlang, melestarikan kecemerlangan yang ada. Supaya tahun ni kita nampak kita ada, terdapat nombor tiga. Nombor tiga tidak mustahil kalau kita boleh tahun 2022, 2021, tahun ni 2021, kita mungkin dapat meningkat kepada nombor dua. Nak lawan nombor satu tu rasa macam jauh sangat, 17 straight A. Jadi kita punya input pun tak sama lah. Jadi walau macam mana pun kalau saya rasa kalau nombor tiga tu berjaya lah. Tapi alangkah manisnya kalau kita dapat yang lebih baik, nombor dua contohnya. Jadi kita sama-samalah kita berusaha ke arah tu. Demi anak didik kita dan kepuasan diri kita sendiri. Jadi setakat itu sajalah. Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Sukri yang hari ini Botokulumus menjayakan
orang di sebalik tabir, teknikal yang menjayakan program pada hari ini dan kepada pembentang-pembentang kita seterusnya nanti, Cikgu Mbak Iza dan Cikgu Halimi. Jadi, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Mic Cikgu Jalani. Alhamdulillah, terima kasih kepada Cikgu Zainuddin, PK kita. Saya mohon maaf kepada PK Cikgu Kamil atas kesilapan saya tadi menyebut nama Cikgu. Saya save nombor Cikgu Maliki, tak kenal lagi. Minta maaf banyak-banyak. Okey, seterusnya kita persilakan pula Cikgu Baizah untuk menyampaikan tentang analisis peperiksaan SPM. Okey, dipersilakan Cikgu Baizah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, saya bentangkan Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, saya bentangkan analisis SPM 2020. Okey, ini berdasarkan fail yang saya dah hantar dalam info stan dan juga Telegram. Okey, kita tengok dulu kedudukan sekolah dan daerah. Okey, untuk daerah kita, kita berada di tempat yang ketujuh. Okey, kita berada di tempat yang ketujuh. Bagi sekolah kita, kita berada di tempat yang ketiga. Alhamdulillah, tahun lepas tempat yang keempat, tahun ni tempat yang ketiga. Okey, dengan grade purata 4.60. Bagi kedudukan mata pelajaran mengikut daerah, setakat ni kalau kita tengok yang terbaik adalah pendidikan Islam. Okey, pendidikan Islam kita berada di ranking yang pertama daerah. Tahniah cikgu-cikgu, ustaz-ustazah yang mengajar pendidikan Islam. Juga matematik dan sains berada di tempat yang ketiga. Tempat yang ketiga juga kita dapat untuk mata pelajaran biologi. Okey, untuk pengetahuan subjek biologi kita dapat ranking 10 terbaik di negeri Terengganu. Biologi berada di tangga yang ke-9 negeri ya. Sangat sangat hebat tahun ni dengan grade purata 2.71. Okey, kemudian prinsip account juga tinggi ni 3.33. Okey, kalau peringkat negeri PA di tangga yang ke-32. Okey, kita ada geografi tempat pertama daerah. Okey, dengan grade purata 3.72. Okey, yang ni saya highlight yang tempat pertama ketiga. Okey. MPV tempat pertama juga. Okey, kita tengok pencapaian umum. Pencapaian umum, kita ada semua A, seorang pelajar ada semua A. Okey, kita tengok yang perbandingan lah. Semua A kita ada seorang iaitu Wano Nadira, 9A. Okey. Kemudian 8A kita ada dua orang pelajar daripada kelas 5AF seorang. Daripada kelas 5AR seorang. Lepas tu 7A Hawa, anak Kak Ani. Okay, kemudian 6A7, 5A7. Berbanding dengan tahun lepas, tak silap saya 28 orang yang dapat 5A ke atas. Tapi tahun ni 23 sahaja. Tahun ni 18 sahaja. Okay. Calon semua A sama saja peratusnya dengan tahun lepas.
Minimum C peratusnya menurun sedikit. Minimum E juga menurun sedikit berbanding tahun lepas. Lulus semua mata pelajaran juga menurun. Layak dapat CJ ada turun sikit saja, 0.06. Okey. Yang dapat penyataan ada 4.44% dan tahun ini kita ada 4 orang yang gagal semua mata pelajaran. Semuanya di kelas 5 PIMA. Semua 3 subjek yang diambil semua G. 4 orang. Okey. Okey, ini analisis keseluruhan mata pelajaran. Okey, kita ada 9 mata pelajaran yang meningkat. Yang paling banyak meningkat adalah subjek biologi. Okey, subjek biologi meningkat sebanyak 2.24. Kalau tahun lepas 4.94, tahun ni 2.71. Ada 9 orang yang dapat A, sangat ramai. Okey, kemudian yang paling banyak meningkat adalah prinsip akaun. Okey, prinsip perakaunan 2.17, tahun lepas 5.50, tahun ni 3.33 dengan 6 orang dapat A. Okey, kemudian tasawuf Islam. Tasawuf Islam meningkat sebanyak 1.14, tahun lepas 5.19, tahun ni 4.06. Ada 7 orang dapat A. Okay, kemudian matematik PIMA juga meningkat banyak daripada 6.54 kepada 5.00. Kemudian pendidikan Islam dan juga matematik, peningkatan yang sama. Okay. Pendidikan Islam sangat ramai dapat A ni. Dan matematik juga ramai dapat A. Okay, peningkatan sebanyak 0.61. Okey, kemudian sains juga meningkat 0.35. Okey. Sejarah meningkat 0.03 dan juga perniagaan meningkat sebanyak 0.05. Okey, saya baca mata pelajaran yang meningkat ya. Okay, yang lain tu cikgu boleh rujuk pada fail yang saya dah hantar tu ya. Okey. Yang ni analisis mengikut tahun. Cikgu-cikgu juga boleh rujuklah. Boleh tengok pencapaian 3 tahun dari segi bilangan A, dari segi peratus lulus dan juga GP. Kalau tengok di sini pendidikan Islam daripada tahun lepas 36 orang, tahun ni 51 orang yang dapat A. Sangat ramai. Grade perata mentinggilah sehingga dapat nombor satu daerah. Okay. Sejarah juga ramai, tahun lepas 34, tahun ni 33, matematik tahun lepas 38, tahun ni 48. Ramai-ramai sains pun ramai, 28 orang yang dapat A. Okay, kemudian yang lain lebih kurang lah dengan tahun lepas. Biologi tahun lepas orang saja A, tahun ni 9, sangat ramai. Okay, tasawuf tahun lepas 8, tahun ni 7. Okay, Mat PIMA ada A tahun ni, tahun lepas tak ada. Okay, Pendidikan Islam juga ada ya. Pendidikan Islam PIMA pun ada A tahun ni. Okay, yang ini analisis keseluruhan mata pelajaran mengikut kelas. Cikgu-cikgu yang mengajar boleh rujuk di sini lah pencapaian anak-anak murid kita ya. Okay, saya tak panjangkan lah untuk ni ya. Saya terus ke pelajar terbaik ya. Okay, alhamdulillah kita ada seorang pelajar yang dapat Sri A ni. Okay, Wanda Nadira daripada kelas 5 Alfa Robi. Tak ada, ada satu mata pelajar yang dapat A minus. Yang lain semua A dan A plus. Okay, lepas tu Alia Maisarah dapat 8 A. Anis Azila daripada kelas 5 Al-Arazi dapat 8 A. Dan Hawa juga daripada kelas 5 Arazi dapat 7 A. Okay. So semua sekali 18 pelajar yang dapat 5A ke atas. Okay. So saya rasa setakat ini sajalah untuk
Pembentangan Analisis SPM 2020. Sebelum saya berhenti, saya ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada semua guru yang terlibat dalam pengawasan SPM baru-baru ini. Bukan saja guru-guru yang mengajar tingkatan 5, tetapi juga guru-guru menengah rendah, semua gurulah, masuklah pihak pentadbir, tuan pengetua, tuan pengetua cemerlang, Cikgu Yusof bin Ismail, tuan PKP, Cikgu Zainuddin, semua pihak pengurusan, yang guru-guru yang mengawas di sekolah-sekolah lain dan juga guru yang bertugas di sekolah, bertugas di awal pagi sebelum pukul 7 dah datang. Terima kasih banyak-banyak. Semuanya itu membantu anak-anak pelajar kita menjawab peperiksaan dengan tenang. Okay, terima kasih daripada unit peperiksaan. Itu saja. Saya serah kepada Cikgu Zalani. Terima kasih Cikgu Faiza. Tahniah kepada semua guru-guru yang terlibat dengan dalam peningkatan keputusan SPM 2020. Seterusnya, tanpa membuang masa, saya persilakan Cikgu Muhammad Halimi, Cikgu Halimi Muhammad Halimi bin Muhammad Ishaq untuk membentangkan ID delima. Ha, jadi saya persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. PKP Cikgu Zainuddin bin Muhammad, PKM Cikgu Khairuddin bin Muhammad, PKK Cikgu Muhammad Kamal bin Haji Syari, PKPKPKI Cikgu Muhammad Azmi bin Quraish, PK Tingkatan 6, Cikgu Zulkarnain dan Ketua Keluar Bidang serta rakan-rakan guru sekalian. Okey, hari ini saya akan bentangkan mengenai ID D5 sekolah. Okey, ID D5. Okey, sebelum tu saya akan terangkan sikit apa maksud D5 ni. Okey, maksud 5. Okey, D5 ni adalah merupakan singkatan kepada Digital Educational Learning Inisiatif Malaysia. Okey, jadi dia dikenali, dia dikiranya sebagai penjenamaan semula Frog VLE yang pernah kita guna dulu. Okey. So D5 ni merupakan platform tunggal yang menyediakan perkhidmatan sistem pengurusan pembelajaran serta sumber-sumber pembelajaran yang boleh digunakan oleh pelajar yang mana kena akses melalui akaun Google. Okey. So dia akan bagi setiap guru dan setiap pelajar ID D5. Okey. So bezanya ID D5 ni kalau guru G depan dia, kalau pelajar M. Okey. So saya nak bentang sikit mengenai apa ID D5 kat sekolah kita ni, penggunaan ya. Okey. Sebagaimana yang saya tunjukkan ni, okey, boleh tengok sini senarai penggunaan D5 untuk admin sekolah SMK Tun Teladai. Okey, kalau kita tengok dalam cat tapai ni, okey, yang warna merah ni maksudnya sudah login. Okey, saya besarkan sikit. Okey, sudah login. Sudah login maksudnya yang pernah menggunakan ID D5 sekolah. Okey, iaitu seramai 352 orang ataupun 36.8%. Okey, jadi yang belum guna adalah seramai 672 orang. Okey, semua pelajar lah ni sebab cikgu memang guna untuk hantar ERPH. Maksudnya semua cikgu dah guna. Okey, jadi yang tak guna lagi adalah 63.2%. Okey. Kat sini kita boleh tengok ID D5 cikgu-cikgu.
ada kat senarai admin ni. Okey. Okey, contohnya lah. Yang ni, ID yang paling latest, paling terkini yang guna. Okey, Cikgu Rohaiza ni tengok. Okey, tarikh terakhir login 10 Jun. Okey, maksudnya dia dah login. Okey, tapi kalau yang tak login, kita tengok akaun pelajar. Okey, kalau tak login macam ni lah. Okey, contohnya lah. Muhammad Haziq, kelas 1 Ibnu Sina. Okey, ID dia dijanakan pada tahun 2019. Yang ni, tapi dia login last kali, kali terakhir 2019, 4 September 2019. Maksudnya kat sekolah ni dia tak guna lagi. Okey, kalau yang belum login tu, yang ni contoh nombor 433 ni. Nur Zahirah binti Azwi, tingkatan 2 Ibnu Wafiq. Okey, memang tak pernah guna lah, tengok ni. Belum login. 30 Jun ID dia dijana kan. Okey, di tu okey 2019. Okey. So okay, so PPD ataupun JPN dia nakkan semua pelajar sekolah ni login ID the 5. Okay, 100% login menjelang hujung bulan ni. Okay, jadi nanti saya akan bagi senarai ID pelajar. Okay, tapi senarai ni kita kena tunggu sebabnya saya kena reset semula password pelajar bagi sama belaka. Okay, tapi dia makan masa 3 hari jugalah sebab semalam baru saya reset kan. Okay, baru reset. So mungkin dalam hari hari Rabu ataupun hari Khamis baru saya boleh hantar senarai ID the 5 ni kepada semua guru-guru kelas. Jadi tanggungjawab kepada semua guru-guru kelas untuk menyebarkan ID the 5 dan memastikan pelajar menggunakan ID the 5 tersebut. Okay, sebab ID ni kita boleh guna untuk Google Classroom nanti. Okay, boleh guna dalam pembelajaran lah. Okay. Saya akan sertakan link juga untuk paduan mengaktifkan aguan akaun GC murid ni. Nanti saya akan bagi link. Okay, dalam 2-3 hari nantilah. Kita tunggu password ni diselesaikan oleh admin KPM dulu. Okay, so kalau bila ada masalah nanti boleh jumpa saya ataupun boleh WhatsApp saya ataupun Cikgu Syukri lah untuk masalah tak boleh masuk ID the 5 ke apa ke, boleh jumpa saya lah, WhatsApp saya. Okay. Okay, sekian, terima kasih. Okay, Cikgu, saya serahkan kepada Cikgu Zalini. Okay, terima kasih Cikgu Halimi. Saya mohon kepada cikgu-cikgu yang tengok YouTube, tolong komen pada ruangan live chat tu, komen kat situ untuk semakan kehadiran. Okey, seterusnya saya persilakan Cikgu Syukri untuk membentangkan tentang pembudayaan Google Classroom lah, sebab sebagaimana yang kita tahu sangat banyak faedahnya kita menggunakan Google Classroom ni. Jadi kita kena tengoklah cara-cara penggunaan dia supaya kita boleh aplikasikan dalam PDPR kita terutamanya. Sekarang saya persilakan Cikgu Syukri, dia persilakan.
Terima kasih pengerusi majlis yang saya hormati barisan pengurusan, guru-guru penolak kanan dan juga kepada semua guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, jadi hari ini saya diberi satu slot untuk menunjukkan bagaimana penggunaan Google Classroom. Macam mana kita nak buat pemberdayaan penggunaan Google Classroom yang mana kita boleh gunakan dalam PDPR. Okey. Sekejap saya tukar kita punya ni. Okey. Okey, sekejap. Saya tunjuk sekejap. Saya rasa untuk penggunaan Google Classroom untuk cikgu-cikgu rasanya tidak ada masalah sebab kita dah gunakan Google Classroom ini untuk apa ni, untuk untuk menghantar ERPS. Cuma sekarang ni kita nak kembangkan lagi penggunaan Google Classroom untuk kita gunakan pula kepada pelajar. Jadi bila cikgu buka, yang ni saya tunjuk dengan menggunakan komputer. Jadi bila cikgu buka Google Classroom, okay, biasanya telah ada satu kelas yang mana cikgu gunakan untuk menghantar ERPS. Yang saya dah ada. Saya fikir pentadbiran, saya dah ada satu satu apa ni kelas lah untuk saya hantar ERPS. Okay. Jadi hari ni saya nak tunjuk bagaimana kita nak create satu kelas untuk kita berikan kepada para pelajar. Dan kita boleh bagi kod kelas tersebut kepada para pelajar dengan menggunakan ID D5. Jadi cikgu kena masuk Google Classroom menggunakan ID D5. Okey. Ini contoh ID D5 saya yang ada moe.dl tu. Jadi nanti cikgu akan create satu kelas yang cikgu ajar. Subjek apa, kelas mana, dan cikgu akan add para pelajar di situ. Jadi secara tak langsung, jika kita buat begitu, semua ID Google, semua ID D5 para pelajar kita akan aktif secara tak langsung. Okey, boleh ya? Okey, saya chat sekejap dekat YouTube kalau ada pertanyaan. Okey, saya teruskan. Okay, jadi untuk kita nak create satu kelas bagi pelajar kita, di bahagian atas ni, ini menggunakan komputer. Nanti saya tunjuk menggunakan telefon pula. Sama je lah. Okay. Jadi bahagian atas Google Classroom ni, dia ada tanda panah ni. Tanda plus ni. Bila cikgu klik di sini, dia ada dua option. Satu, join class. Join class maksudnya cikgu, bila cikgu klik join kelas, dia kena masukkan kod kelas. Jadi untuk pelajar boleh nanti dia masukkan kod kelas. Okay. Jadi apa yang perlu cikgu buat ialah cikgu klik dekat tanda plus ini, cikgu klik untuk option create class. Okay. Bila cikgu klik create class, dia akan keluar satu maklumat untuk kelas kita. Okay, contoh kita nak create kelas 3 Al-Farabi. Okey, kita buat gitu jelah. Okey, 3 Al besar. Al-Farabi. Okey. Section, cikgu boleh mungkin untuk subjek lah, subjek. Subjek atau section, samalah cikgu buat katakan untuk mata pelajaran sejarah. Okay, sejarah. Okey. Ini pun subjek buat sejarah. Okay, room, cikgu mungkin kita boleh buat room SMK Tuan Telana, nama sekolah kita. Ini contoh je lah. Okay, lepas tu kita klik pada create. Okay. Bila kita klik pada create, kita tunggu sekejap, nanti dia akan buat satu kelas untuk kita punya okay ni dia ada ni. Okay, semula saya tunjuk balik. Bila tadi lepas kita create satu kelas tu, dia akan ada satu lagi kelas dinamakan 3 Al-Farabi mata pelajaran kita sejarah. Jadi saya minta semua cikgu dia create setiap
subjek yang dia ajar untuk kelas mana. Katakan kalau sejarah dia ajar 3 kelas. So ada 3 kelas lah untuk mata pelajaran sejarah. Ha? Ada 3 kelas yang cikgu kena create. Ha? Okay, bila kita klik, ha? Bila kita klik di sini. Okay, yang pertama di atas tu dia ada stream, classwork, people, grade. Ha? Okay. Dan jika kita klik di, saya nak tunjuk yang ni dulu. Ha? Yang ni nanti saya satu sekejap lagi. Yang ada tanda gear ni, ini ialah setting. Ha? Bila cikgu klik dekat setting ni. Ini ialah kelas detail dia. Kalau saya kena ubah-ubah di sini lah. Ini invite code. Okay. Maksudnya cikgu ada 2 option. Macam mana nak bagi tahu kelas kita yang kita create tu. Pertama, kita bagi invite link lah. Yang ni mungkin cikgu klik copy. Dan cikgu paste dalam cikgu punya group WhatsApp tu. Untuk pelajar cikgu paste. Untuk budak masuk pada invite link. Ataupun kita boleh bagi class code. Ini contoh. Display class code. Ini class code kita. Jadi bila pelajar dah masuk Google Classroom, dia pergi dekat join tadi yang mula-mula saya tunjuk tu, dia masukkan saja class code ini. Lepas tu dia automatik akan masuk. Itu satu cara. Satu cara lagi, kita invite sendiri pelajar kita masuk dalam kita punya Google Classroom kita. Okay. Lepas tu dia ada stream. Stream maksudnya student can post and comment. Okay. Kita boleh interaksi dengan pelajar-pelajar kita yang ni on. Okay. Lepas tu dia ada Google Meet. Maksudnya setiap kelas yang cikgu create, dia dah bagi cikgu satu link untuk Google Meet. Okay. Jadi cikgu klik saja pada general meet link. Okay. Dia akan bagi link. Maksudnya setiap kali untuk kelas 3 Farabi sejarah, kita akan guna link yang ni sama sampai bila-bila. Untuk kelas kita yang kita nak buat, jika kita nak buat Google Meet lah. Kita boleh guna yang ni sampai bila-bila lah. Tak bertukar, maknanya tetap. Dia dah bagi sini kelas 3 Farabi, ni link dia. Untuk Google Meet, kelas apa lagi? 3 Batani, dia ada link yang lain lah. Okay. Seterusnya dia ada grading. Grading ni maksudnya cikgu kita boleh buat soalan kepada pelajar dan pelajar jawab. Okey, dan kita boleh bagi grade kepada pelajar. Okey. Katakan kita boleh buat dalam total point. Kita buat total point, nanti kita akan bagi markah berapa yang telah dibuat tu. Okey, grade kategori. Kita bagilah berapa, katakan soalan yang cikgu nak buat 100 ke apa ke. Okey, yang ni cikgu saya tunjuk kemudian lah. Okey. So, okay, cancel. Kita save dulu. Saya tunjuk yang lain pula. Okay. Okay, itu setting. Dan kita boleh tukar kita punya di sini. Kalau nak tukar lah kita punya background ni. Cikgu klik dekat upload photo. Dia katakan cikgu nak masuk gambar cikgu ke kat situ. Boleh masuk lah. Select daripada kita punya komputer. Ataupun team. Saya nak tukar team lain pun ada di sini. Yang default dia cikgu boleh tukar. Katakan nak letak gambar ni. Okay. Lepas tu select class team. So dia akan tukar. Okay. Jadi ni kalau dia bahagian depan ni. Ini ialah nama kelas kita. Sejarah. Kelas code kita. Ni boleh bagi kepada pelajar. Ni dia ada apa ni? Display. Ni untuk display lah. Kelas kita punya kelas code. Okay. Dan Google Meet kita. Kita ada Google Meet lah, dia bagi. Okay, yang pertama cikgu boleh announcement something di sini. Boleh tulis. Okay, untuk pelajar kita selamat datang. Okay. Jadi apa-apa yang dipost oleh pelajar ataupun pada kita, dia akan keluar pada bahagian depan ni. Seperti Facebook ni lah. Dia akan keluar dalam betul list. Okay. Yang kedua. Yang kedua people. Saya tunjukkan people. Okay. Jadi teacher, cikgu lah nanti yang create. Ataupun cikgu katakan nak buat satu kelas ada 2 orang. Ataupun 3 orang pelajar. 3 orang guru yang handle untuk satu Google Classroom. Okay, juga boleh buat lah. Okay, lepas tu kita pergi pada grade people. Kalau nak masukkan cikgu lain, katakan cikgu nak buat kolaborasi dengan cikgu-cikgu lain. Satu Google Classroom ada 3 orang cikgu untuk subjek sejarah, katakan boleh juga.
Jadi cikgu boleh add sajalah. Pergi pada sini, invite teacher. Masukkan ID delima di sini dan klik invite. Ya. Sama juga dengan pelajar. Kalau pelajar tu tak tahu macam mana nak gunakan invite link ataupun yang kita bagi tu, kita boleh invite lah secara manual. Ya. Masukkan di sini sahaja. Type email dia dan klik invite. Ya. Okay. Itu berkenaan dengan people. Dan apa yang kita boleh buat dalam Google Classroom ini. Okay, kita tengok dekat classwork. Okay, eh? Jadi, apa yang kita boleh buat? Yang pertama, kita klik dekat create. Bila pertama, kita boleh bagi assignment. Eh? Assignment, ya, contohnya assignment tu yang cikgu dapat untuk hantar apa ni ERPH tu. Eh? Yang kedua, kita boleh bagi quiz assignment. Yang ketiga, kita boleh bagi question, soalan. Yang keempat, kita boleh bagi material, nota-nota kita. Eh? Okay, jadi yang pertama, kita tengok dulu apa itu assignment. Okay, assignment, tulis sini ya. Katakan, hantar nota. Kita buat ya. Lepas tu, tengok ni ada markah kak? Nah, tak ada markah, kita buat kosong lah. Ungrade. Bila due date dia, kita boleh set lah di sini. Due date dia, topik dia, topik ni kena create lah. Katakan hantar nota ni buat topik apa yang kita nak buat. Katakan buat topik... nota katakan ah nota contoh ah okay, nota lepas tu kita assign lah okey instruction sila hantar nota bab 1 katakan ah kita pun assign dia akan masuk lah tengok nanti ah okey dia akan masuk di sini jadi nota yang atas ni ialah kita punya topik. Jadi nanti topik ni kita boleh create asing lah. Ha? Katakan satu nota. Klik lagi topik. Apa lagi? Soalan. Boleh add lagi apa lagi? Boleh create lagi topik. Ha? Apa ni? Bahan pengajaran. Okay. Kita boleh masukkan video. Boleh masukkan bahan-bahan kita. Jadi setiap kali kita create material ataupun quiz ataupun assignment kita letak pada setiap kita punya topik. Eh. Okay, katakan kita create pula quiz assignment. Eh. dia dah create siap-siap untuk penggunaan Google Form. Eh. Nanti cikgu boleh explore lah. Okay, katakan sini kita jawab. jawab semua soalan. Okay, ini Google Form kita. Okey, katakan yang ni bab 3 katakan, bab 3 eh. Ini contohlah penggunaan eh. Jawab semua soalan arahan kita. Okey, ini kita bagi markah 100. Bila due time kita bagi due dia. Katakan kita bagi due 2 hari dia boleh jawab eh. Okay, topik kita letak bahagian soalan. Okey, lepas tu kita assign. Okey. Okey, bila kita tengok. Sekejap. Okey, dia dah ada. Dia dah masuk. Bab 2 untuk soalan. Ha? Jadi, dia ada topik. Jadi, cikgu masuklah. Cikgu create topik apa dalam Google Classroom cikgu tu. Dan cikgu create untuk yang lain katakan. Untuk material katakan. Ha? Material ini ialah nota kita. Ha? Katakan nota bab 1. Okey. Ha? Sila baca, kita harangnya sila baca dan salin semula. Okay, lepas tu kita add kat mana nota kita. Ha? Mana kita boleh dapatkan daripada Google Drive, link ataupun file ataupun daripada YouTube. Kalau katakan kepada YouTube. Contoh, kita carilah. Ha? Video katakan sejarah. Kita cari. So, dia ada di sini, sejarah dia keluar nanti. Okay. Sejarah katakan asal usul nama negeri. Kita boleh masuk. Kita add. Okey. Lepas tu topik kita letak pada ini ialah bahan pengajaran. Katakan kita post. Okey. So dia ada di sini lah. Tengok tadi ya. Bahan pengajaran nota bab 1. Kita klik ada. Untuk video. Sama ada dalam bentuk video, file dan sebagainya lah. Okey. Laju ke?
Apalah nanti cikgu boleh ulang balik video ni ah untuk penggunaan apa ni Google Classroom ah. Okey, saya cek dekat YouTube sekejap. Tak, saya tunjuk sini je. Saya cek dekat YouTube. Respon gabung kelas. Boleh gabung lah. Saya tengok soalan. Ada soalan, cuba tanya di YouTube. Saya tengok sekejap. Okey, boleh gabung kelas. Satu kelas, berapa orang cikgu dalam tu boleh letak macam tadi saya tunjuk. Okey. Kata Jah Yusof, buat kelas lepas penceng. No way. Kak Jah kena buat kelas. Gini dah gamuknya. Okey. Ada pertanyaan boleh nyatakan di YouTube lah. Saya tengok sekejap. Okey. Tak ada lah. Okey. Okey, jadi begitulah secara ringkasnya. Mungkin dalam cikgu-cikgu tengok dalam YouTube ada berbagai-bagai video lagi ya yang cikgu-cikgu lain dah buat berkenaan dengan Google Classroom. Okey. Contoh ha, yang saya buat katakan ah, yang saya buat saya nak tengok ah, saya ngajar, saya nak tengok budak saya atau buat dok nota katakan ah. Okey, kita boleh minta daripada pelajar hantar nota. Contohnya dia boleh ambil dengan telefon saja. Okey. Menggunakan telefon hantar nota yang telah disalin dalam buku dah hantar ah. Okey, contoh tingkatan 5AB. Okey ah, 5AB saya tengok kelas word. Katakan contoh ah. Okey, nota ni. Nota maknanya saya nak tengok, saya bagi arahan sila hantar nota dengan mengambil gambar di buku tulis dan upload di sini. Okey, yang dah hantar 10 orang, 5 orang belum hantar ah. Jadi kita boleh tengok ah pelajar yang hantar ni. Contohnya Aisyah Kamilah. Dia dah hantar nota dia. Kita boleh tengok di sini. Tunggu sekejap ah. Ni nota daripada Aisyah Kamilah. Kita boleh tengok, kita baca, kita besarkan dia ah. Okey. Lagi siapa lagi? Katakan nota daripada Megat ah. Naim. Okey. Kita boleh tengoklah ah. Yang ni berkenaan sini banner komputer ah. Okey, jadi maksudnya kita boleh tahu ah pelajar itu dah tulis dalam buku buku nota dia dan kita nampak ah. Kita pun nampak. Kita boleh check lah ah. Ini sini banner. Okey, itu secara ringkas lah. Okey ah. Jadi saya rasa cikgu-cikgu boleh explore lah dalam YouTube bagaimana untuk kita penggunaan dari segi Google Classroom. Banyak YouTube dalam YouTube ah, banyak apa ni video Google Classroom dalam YouTube ah. Okey, tujuan utama kita lah kita nak aktifkan kita punya ID pelajar sehingga akhir bulan ni mencapai 100%. Jadi semua cikgu saya minta gunalah Google Classroom ni ah, sama ada kelas pendidikan khas, kelas apa ni tingkatan 6 dan juga kelas arus perdana ah. Okey, saya kembali kepada Google Meet. Okey, cikgu cikgu Zalani, saya rasa itu saja sedikit penerangan daripada saya berkaitan dengan bagaimana kita nak memperbudayakan penggunaan Google Classroom untuk PDPDR kita. Ya. Sekian, terima kasih. Jutaan terima kasih kepada Cikgu Syukri kerana sudi berkongsi ilmu, membuat percamahan ilmu bagi menjayakan ladak untuk kali ini. Seterusnya sebelum kita akhiri slot ladak kita ini, saya ada beberapa perkara nak ingatkan kepada Cikgu. Yang pertama, sila isi link kehadiran yang tadi post oleh SU Ladak pengguna Imah tu. Yang kedua, komen dah untuk makan kehadiran. Yang ketiga, laporan PLC, seterusnya book review, ada sinopsis, cikgu-cikgu boleh hantar kepada saya lah. Dan juga bagi yang menulis tentang sumbangan, kalau tulis sumbangan kena ada surat pengesahan ataupun kalau mengawas peperiksaan ke menanda kertas ke kena ada surat rujukan daripada Majlis Peperiksaan Malaysia ataupun Lembaga Peperiksaan PLTM tu. Jadi sila hantarlah surat-surat yang
ada punca kuasa tu untuk membuktikan sumbangan cikgu untuk kita semak dan letak dalam file kita lah. Okey, saya rasa itu saja. Kalau masih ada pertanyaan, boleh letakkan pada ruang komen sekejap. Cikgu Zalani, boleh saya ada nak? Boleh. Jadual baru kita ni, kita ada letak slot untuk kaunselor, iaitu pada hari Isnin, kelas 5IB, 5IK dan 5IW. Lepas tu bagi slot yang kedua ada kelas 5AF dan 5AB. Dan pada hari Selasa, slot yang pertama 5IS dan 5IR. Jadi saya mohon kepada kedua orang kaunselor kita supaya dapat mendaftarkan kelas ni, supaya pada waktu itu mereka dapat memberi counseling kepada pelajar-pelajar. Jadi pada jadual, pada contohnya sambil hari Senin waktu pagi tu pukul 9 kimia dan geo. Jadi kaunselor ni akan pergi pada kelas 5IB, 5IK dan 5IW. Maksudnya kelas ini tidak terlibat dengan kelas PDPC, tetapi ada slot kaunseling. Seperti juga pada hari slot yang kedua dan ketiga. Jadi pada hari ini kalau boleh kedua-dua kaunselor ni berbincanglah. Dia ada tiga slot situ, siapa yang nak ambil slot yang pertama, slot kedua dan slot yang ketiga untuk hari Selasa tu. Jadi kena create kelas bagi tiga slot ni, supaya bila dia pergi kaunseling, kelas-kelas itu, pelajar-pelajar kelas itu akan menyertai sama. Jadi sepatutnya sepatutnya kena ada tiga kelas lah, tiga kelas. Kelas 1 5IB, 5IK, 5IW sekelas, kelas lain, kelas 5AF, AB dan seterusnya. Jadi mohonlah pada kaunselor kita, Cikgu Mayuni dan Cikgu Wan Aida menyediakan kelas. Seperti mana kalau tak berapa pasti macam mana, Cikgu minta lah bantuan kepada Cikgu-cikgu lain. Semua Cikgu mata pelajaran ada kelas dia. Dia tahu, dia nanti boleh ajar cara nak buat. Kalaulah sekiranya, tapi kalau dah boleh buat, dah biasa dah create kelas ni, jadi tidak ada masalah. Jadi itu sajalah daripada saya. Sekian, terima kasih. Cikgu Hilal ni kembali. Tak dengar suara Cikgu Hilal ni. Mic. Okey, jadi saya rasa berakhirlah dadak kita pada pagi ini. Terima kasih kepada semua yang turut tentang kita, dan juga selamat bersalinlah kepada anak pengetua. Okey, yang mana pengetua kita berada di hospital sekarang ini. Semoga semuanya selamat. Okay, jadi kita sajalah. Dan terima kasih.